Halo guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kita nak masak sup daging campur ayam. So, first kali kita ada ni. Ni adalah rempah sotong muar. Jenama dia jenama adabi. Okay, 500 gram. So, kita ada kentang. Kita ada bahan kisar. Kat ini ada bawang merah, bawang putih, lada, halia sikit. Cili sikit. Dan kita ada daun sup. Kita ada kita punya daging dan kita ada kita punya ayam. So kita akan campur. Ha, ni bahagian-bahagian kaki, leher, ni bahagian-bahagian isi sikit. Okey. Okey, ni pun kaki sebab jumpa dalam peti ais kita masak je. Okey, so stay tuned. Okey, first korang sediakan satu periuk. Okey, hidupkan api. Biarkan air kat periuk tu evaporate sebab kita tak nak minyak nanti dia mercik. So next korang boleh tambahkan minyak sikit je sebab nanti ayam tu akan keluar minyak. Okay, kita tambah minyak sikit lah untuk menumis. Dan kita masukkan kita punya bahan-bahan yang kita telah kisar tadi. Kalau korang nak tunggu panas. Senangnya resipi ni, main campak-campak je guys. Okay, betulkan sikit. Sementara tumis tu, korang boleh lah basuh-basuh sikit. Nanti bersih lah rumah korang. Okay. Okay, dan cari centong. Ada centong tak kat rumah korang? Okay, gaul. Pastikan dia bau dia naik dulu baru korang campurkan bahan-bahan lain. Korang tak perlukan banyak minyak pun. Nanti bila rebus, nanti ayam tu akan keluarkan minyak. So kali ni special sebab kita campur ayam dengan daging. Okay. Sebenarnya senang nak buat sup ni. Kalau ada sup bonjut pun boleh. Simple je. Tapi kita tak pakai sup bonjut. Okay, then bila bau dia dah naik, korang masukkan rempah soto yang tadi kita beli daripada Adami. Ha, masukkan semua. Sebab ramai ni nak makan. 5 orang, 10 orang. Okay. So, pastikan korang kacau, takut dia hangus. Ha. Pada masa ni, kalau nak senang, korang boleh tambah air terus. Tapi saya tak nak tambah air dulu. Saya kacau dulu. Kacau sampai bau dia naik. Bagi yang nak cuba tak pernah masak sup tu, boleh dah cuba resepi ni ya. Simple je. Kalau tak ada apa ni, perancis sup ni, korang boleh beli sup bonjut je. Tapi tak sedap sangatlah. Percikan api. Okay, next masukkan apa? Next, kita akan masukkan kita punya kaki ayam dengan leher ayam. Diorang ni sebab dia lambat nak masak ni, lambat nak empuk. So, masukkan dulu yang keras-keras ni. Okay. Dan korang buat apa lah macam biasa. Jauh lagi, jauh. Nak tambah air sikit boleh dalam stage ni. Bagi siapa yang takut hangus, boleh tambah air sikit. Tambah air. Okay, tambah air sikit.
So, boleh juga tambah tadi kaki lebih-lebih kat peti ais tu. Then gaul bagi sebati gaul. Gaul. Dalam stage ni jangan tambahkan garam tau. Kita taruh air nanti baru tambah. Ha, sebab masak sup ni kalau bergantung kepada air dia. Kalau air banyak, garam kena banyak. Kalau ke air sikit, kuah dia sikit. Garam kena sikit lah, nanti masin. Okay. Then nak buat apa? Kita tambah air lagi. Kita tambah air guys. Okay, tambah air. Next, korang boleh juga masukkan potato, kentang. Sebab kentang pun lambat nak empuk. Boleh masukkan dia. Potong dadu. Potong besar lah, jangan potong dadu. Ini bukan nak buat karipap. Ha, masukkan dia. Korang boleh besarkan api. Okay, korang mandi-mandikan dia. Okay. Okay guys, bila dah start mendidih macam ni, nampak dah berbuih-buih ni, korang boleh masukkan. Korang boleh masukkan kita punya protein ayam. Ha, masukkan ayam. Tengoklah berapa orang makan. Kalau ramai, masuklah seekor. Ini mungkin separuh kot. Ha, sebab dah potong-potong ayam ni. Potong kecil-kecil lah sebab masak sup kan. Potong kecil-kecil. Okay, next korang buat apa? Gaul dulu gaul. Ha. Benda simple kan, gaul. Okay. Next kita masukkan ni, kita panggil daging sebab ni sop campur. Ha, ni bagi dia lagi sedap sop ni. Bukan apa ni sebab ada dalam peti ais ni kan. Kita nak habiskan. Ha, masukkan semua, masukkan. Oh, nampak dalam dia punya ni ha. Masukkan, lepas tu gaul. Okay, korang boleh tambah air, bagi dia banyak sikit biar kuah dia banyak. Okay, lepas tu dah siap dah, korang buat apa? Lepas tu boleh tambah garam, buat sayur sikit. Okay, masukkan garam sikit sebab dia dah masin dah, tak masuk banyak. Kalau ada Ajinomoto boleh masukkan sikit. Okay, lepas tu korang tunggu dia boil je, tunggu dia berbuih. Tunggu dia rebus, dah boleh makan dah. Simple je. Ha. Okay, simple je resepi kita. Sup, daging campur ayam. Okay, bagi yang nak try, boleh try kat rumah. Okay. Next, kita akan tunjukkan kita akan makan dengan nasi impit. Jadilah dia soto. Nasi impit tu pun buat sendiri. Okay. Bagi yang nak cuba, boleh cuba resepi ni. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye.